baikkah buat kalau dah beli reinforce, yeah, so meaning that we need to calculate Z, and then Z di sini adalah K balance, eh, kalau dah beli reinforce, eh. So gunakan K balance itu. Baikkah buat, betul eh, K balance. So dekat sini kita akan dapat 451.3 ni, eh. Doktor. Ya. Yeah. Kalau kalau Pak Ika ni dia guna flowchart tu kan? Saya guna first principle boleh? Boleh, boleh. No problem. Sama je. Eh, tapi nanti next time terus guna ni lah chart ni, eh. Oh. Okay. Saya ada nama Nasrul, Sazmi and siapa lagi ni? Kayu, kayu. Okay. Yeah, so di, ni K. Dah dapat Z and then calculate X, eh. Just follow, eh, dekat prosedur tu. And then calculate D dash over X. So you dapat 0.2 dekat sini, eh. D dash tu yang diberi 50 mm kan. And then terus saja area compression kat sini still 3. Masukkan, ya. Eh. And then area of tension still yang gini. Nah, okay. So sebab sekarang ni ya, tengok, eh, FSC sama 0.87, jadi dapat satu lah. So you dapat ni dia punya area of steel. Eh. Ah, ni faikah ni salah ni, ya. Eh. Okay, semua orang kena kena ingat ni, eh. Bila kita buat design jangan letak satu macam ni, ya. Eh. Okay, tak boleh letak satu. Okay, salah situ, eh. At least dua, eh. At least dua. Sini satu, sini satu. Okay. So, meaning that you can provide dekat sini apa? 2H12. Eh. Gantikan, eh, jadi 2H12. 2H12 kan 226 lebih, eh, kalau you tengok dalam table kan. Yeah. So, yang ini jangan jangan digunakan lah. Jangan letak satu, eh. Tak boleh letak satu. Okay. Okay, yang ini okay, yeah, yang this one okay, yang ini betul. Yang ini salah, eh. Mesti dua, eh. Ingat semua, eh. Jangan letak satu kat tengah sini ni salah, eh. Dia kena letak dua, satu, dua. So saya suggest kat sini 2H12. So you dapat area 226. Tak apa, lebih besar daripada yang it should be, tak apa, yeah. Sebab kita memang tak boleh letak satu di tengah-tengah. Okey, ada doktor. Saya nak tanya, doktor. Okey. Yang Faika buat tu, yang dia guna FSC equal to 0.87 FYK kan? Boleh ke guna formula FSC tu equal to 700 1 tolak D force of force X? Boleh cakap. Okey, thank you. Tapi dapat sama aja nanti. Doktor, saya ada soalan. Ataupun macam ni, you kalau bila proses design, kita buang aja ni sebab. Ini sebab actually satu value dia kan. Jadi campur AS. Kalau dia tengok formula dalam buku, dia akan campur AS dash sahaja. Okay. Nah, doktor, saya nak tanya. Okay. Kalau dia punya yang 1H10, 2H12 tu, kan dia ikut dia punya area kan? Kalau kita ambil dalam table tu, kecil daripada area yang kita kira boleh ke? Boleh, tapi jangan terlalu kecil, nanti tak cukup. Oh, contohnya kecil sikit boleh lah. Berapa? Ha? Contohnya nak letak berapa? Kalau ni 78 ni sangat kecil ni. Contohlah kita dapat area dalam 638. 638. Lepas tu dalam table ada 602. Sebenarnya kalau kita nak ambil, kita kena check balik guna first principle. Sama ada steel tu yield ke tidak. Sebab tak cukup tu. Tak cukup mesti dah yield lah kan. So elok-eloknya ambil besar sikit lah. Ambil lebih lah senang. Ya, yeah, betul. Okay. Okay. Ada nak tanya lagi? Okay, kita pergi kepada. Tadi dah okay, eh. Tadi kena ingat jangan letak satu, eh. Itu sangat penting, eh. Jangan letak satu.
Okay, saya erase ya. Oh, doktor, okay. Saya perasan kalau guna first principle, kita tak dapat tahu lah dia singly ke doubly lah, macam tu. Eh, boleh dapat. Sebab you compare dengan boleh imbalance. Oh, imbalance. Okay. Dah cuba belum? Oh, dari situ dapat kan? Dah. Okay. Okay, ini untuk dekat support eh. So, dekat support ni, okay. Kat support ni silap ni. Calculation betul tapi arrangement salah. Macam saya kata tadi kan, bila dekat support, kat mana compression berlaku dekat support? Atas. Eh, compression kat bawah. Compression kat atas. Dia terbalik daripada dekat? Dekat fan. Betul tak? So, yang ni silap lah. Yeah? Tak apalah, kita tengok sini dulu. Eh. Oh, ni sama juga. Eh. Masukkan formula ni, KM to the power of 6 eh, sebab kita nak tukar kepada milimeter. Yang kita dapat tadi di kilonewton meter, kita tukar kepada milimeter semualah ya. Yeah. So sebab B dengan D semua milimeter, so you dapat 0.072, so it less than K balance eh. So it singly reinforced beam. And then Z you calculate, masukkan K yang you dapat. Kalau dia double, kita masuk K balance eh. K balance. So, Z. Okay. Patut kira lah AS, senang aja, simple aja kan. AS sama dengan moment, masukkan. Okay. So tengok, yang ini tak boleh ni. You dapat 731, you mesti provide yang besar. Tak boleh provide yang kecil. Ambil yang besar. So kat mana tu eh? Saya tengok. Lecture full time. Space. Design ECN design formula. Design formula eh, formula enroll the design formula. Okay, tadi you dapat berapa? 7 point berapa tadi? 731. Kejap. Ada orang nak masuk eh. Okey, Sazmi. Okey. Okey, you dapat tadi berapa? 731 eh. So 731 you boleh ambil ini. 804 ni pun boleh eh. You boleh ambil 804 ni pun boleh. Asalkan besar sikit lah, 731 mana lagi. Ini kalau ambil ni banyak sangat you nak kena susun eh. So ambil yang dekat-dekat pun boleh juga ni. Ha ni 943. Okay. Okay. So boleh aja eh. Nak guna ni pun boleh juga ya. Yeah. Dia besar sikit lah daripada tu 731. So yang paling proper sebenarnya adalah 4H16 lah. 4H16, tapi kalau you tak nak susun banyak-banyak, you ambil 3H ni pun boleh juga, ataupun 2H25 pun boleh. So itu bergantung kepada berapalah yang you nak pilih situ. Eh? Doktor, yeah. Kalau guna itu 10 batang bas boleh tak? Boleh, tapi you nak susun nanti pening, banyak sangat kan? Oh, okay. Thank you doktor. Lagi nanti you nak potong, you nak bend kat ujung, lagi payah ya. Kerjanya banyak. Okay. Alright. Okay, sekejap. Kita tengok tadi solution tadi. Okay, so solution dia sini kita kena ubahlah. Semua dah okay design dia, so yang ni lukisan ni nampak macam tak penting eh. Actually it's very important ya. Sebab nanti kontraktor nak tengok ya. Kalau you letak kat bawah, dia kontraktor akan pasang kat bawah. So you punya structure tak betul lah. Nah, jadi lukis betul-betul kat sini. Tu kalau letak tiga susun lah sini. Okay, kena susun ya. Kena susun with the equal spacing ya. Saya susah nak susun equal spacing kat sini ya. So yang ini salah ni, bukan bawah ya.
Okay, ada nak tanya? So ini salah ni. Okay. Okay, we go to the next. The next ni pun sama juga. Eh? The same thing. Okay. The same problem macam tadi ya. Bila dekat support, compression at the bottom. Ya. Yeah? The calculation ni masih sama. Betul eh, calculation ni betul. Tapi cuma dekat sini ni salah. Ini pun you kena pilih yang besar sikit daripada required. This is called required lah. You calculate ni dipanggil required, 422. Yeah, jadi you kena provide besar sikit. Biasanya kita akan besar sikit. So boleh tengok dekat ni lah. Dekat ni. Tadi 402 kan? 422. Maybe you boleh ambil 3H. Eh? 3H 16 boleh juga. 3H 16. Eh? 3H 16. Di sini 3H 16. Eh? Kena tambah. Tambah lagi satu. So letak kat atas ini 3H 16. Eh, ini dua. Okay. 3H16. H16. Ya, so yang ni kena tukar eh. Pak Ika, ada? Ada Pak Ika ada? Ada. Okay, so ingatlah ini salah ni. Eh. Okay. Bila you nak buat design, you kena fikir kat mana compression berlaku. Okay. So ada soalan tak? Orang lain ada soalan? Hello doktor. Ya. Nak tanya yang number of bars tu kalau boleh apa recommend doktor kalau saya nak guna number of bars? Berapa banyak kita nak letak dalam reinforce tu? Okay, dia tak ada rules lah macam mana berapa banyak, tetapi kena fikir susunan. Ya, fikir susunan. Kalau terlalu banyak, ya terlalu banyak contohnya macam tadi siapa eh nak pilih 9 tadi. Kita susah nak susun eh 9. Kena buat 2 layers and then the spacing tu kena fikir masa compaction, batu-batu mesti dapat masuk bila compact ya. So itulah you kena fikir susunan. And then kalau banyak sangat pun kos akan menjadi lebih tinggi, kos cutting dan sebagainya, kos nak potong, nak bengkokkan dan sebagainya. Kena fikir banyak, kena fikir macam-macam juga sebenarnya ya. Contohnya kalau untuk beam ni ya, biasanya kita akan fikir as a contractor dia akan fikir dia order barang lebih kurang sama besar je. Contohnya kalau di span sini you gunakan size berapa ni? You gunakan size 25 ya, 25. Nanti dia akan untuk yang support ni pun dia akan pakai 25 kadang-kadang eh. Sini pun 25 juga ya. Eh. So untuk senang eh, so 25 25. So the whole beam ni semua guna 25. Bermacam-macam size eh. Itu pun satu aspek yang perlu kita fikir juga. Eh. Bila letak 25, let's say nak senangkan, sini 25, sini 25, sini 25. So meaning that kita dah letak dia macam banyak steel kan, takut over reinforce, therefore kita kena check lah sama ada dia over reinforce atau under reinforce. Kalau tidak, kita stick lah sini 16, sini size 25. Yang itu kita bergantung lah kepada susunan. Oh. Okay. Tunggu doktor. Okay. Okay, maybe ada yang hantar lagi. Siapa lagi ni? Rasul. Siapa ni? Oh. Okay, Rasul lah. Saya pergi ke Rasul. Okay, this afternoon kita bincang ini aja ya. And then nanti buat sendiri kat rumah. Okay. Okay, ni Russell lah. Saya nak erase.
see this. Okay, Russell punya 6.78. Okay. Ah, Russell kena improve eh. Improve your punya figure ni, Russell. Tak cantik, Russell eh. Nah, ni kena cantikkan. Bentuk, sorry. Bentuk macam ni lah, macam you buat sebelah sini ni. Macam you buat yang ini dia cantik. Russell ada, Russell? Tak dengar doktor. Suara. Ha. Ya, yang ini you kena buat cantik-cantik lah, melengkung tu. Ha, macam ni. Nah, yang ni okey lah. Doktor. Okay. Alright, baiki yang ni. Okay. Okay, you buat guna K juga ya. K bell guna procedure. Well, sama macam tadi lah. Okay, less than eh. This pen BC ya, eh, you dapat less than eh. Sebab you sebabkan you punya birthday tadi eh. So you dapat single reinforce. Okay, K-balance. Okay, masukkan. Alright. Okay, betul. Cross-section BC. Oh, you guna 16. Okay. 8. Okay. Ni susun. Susun equally sini. Itu je. Ikat support tak buat, Russell? Saya ingat kena buat between maximum moment saja. So, tak, saya tak, tidak tak, buat. Kena buat ni, setiap ni. Okay, kalau sini dengan sini sama, boleh buat satu je lah. Tapi sekarang ni different kan? 143. Sini 82, sini 360. So, you kena buat 3. Yeah, so buat 3 ya. Yeah. Okey doktor. Okay. Oh jadi doktor. Ha. Jadi ya. Ya. Jadi apa? Support dekat B. Ya. Yeah. Support yang dekat B dia punya bar dekat atas kan. Ha. Ha sama dengan C kan sebab dia punya moment kat bawah kan. Betul. Okey faham. Okay, saya tengok lagi siapa lagi yang hantar ni. Siapa yang ada solution? Okay. Doktor. Ya. Macam ni nak tahu steel tu letak atas ke bawah? Okay. Okay. Tengok eh. Invitation. Okay, saya kena lukis. Okay, katalah sekarang ni beam you kan? Ni beam you. Okay, sekarang ni beam kita tu. Bila dekat span ni, okay. Sebab you buat ikut American eh, jadi you tak boleh nak imagine. Okay. Tapi kalau saya style UK, okay. Saya draw dulu. Sini. Okay. Bila load dekat atas eh, load daripada from the top eh, your beam will be deflect eh. Beam you will deflect. Kat tengah ni akan deflect macam ni. Ha, macam tu. Okay. Yang ni akan turun ke bawah. Ini pun sama juga. Ini ke turun. Okay. Jadi bila cross section ya, setiap ni ada cross section kan, dekat support cross section macam ni. Compression yang akan berlaku di mana? Compression berlaku di bawah lah kan? Dia ditekan dari bawah ni. That's why dekat support compression at the bottom. And then dekat span ya. Yeah, compression akan berlaku di yang kat span atas. Ni. Kat atas lah. Macam kita belajar tu kan? Okay, so ini compression kat atas. Ni dekat sini, dekat tengah-tengah sini. Okay, so kan kita dah belajar concrete weak in tension. Jadi dekat span, kita kena letakkan steel kat sini. Steel di mana? Di kawasan tension. Kawasan tension kat bawah sinilah. Ha, sini.
So yang ini tension ke atas ni, compression tension still ke atas. Yeah, saya lukis tak cantik eh gunakan zoom ni. Okay, so kena tengok dulu. Eh, kat sini compression kat bawah, so to balance the compression force kita kena letakkan tension. Okay. Faham eh? Siapa yang tanya tadi? Faham. Siapa yang tanya tu? Ira, okay. Ada lagi soalan? Doktor, saya ada soalan. Hari tu kan doktor cakap kalau area yang kita dapat ada dalam table kita, maknanya kita punya beam tu akan berlaku dua-dua crack dekat compression dengan dekat tension. Ada tak? Betul. Ada kan doktor cakap kan? Ada. Apa nama keadaan tu? Balance section. Balance. Okey, tu kan soalan saya. Jadi soalan saya, bila kita ambil dalam table tu lebih sikit atau kurang sikit, dia tak efek ke dia punya under reinforce dengan over reinforce tu? Memang ada kesan. So, kalau kita ambil ya daripada research lah, ataupun you boleh buat sendirilah gunakan section yang you dapat ni. Kalau you ambil lebih sedikit, okay, masih okay. Kalau you provide, katalah dia require cuma 2H20, tapi you letak 4H20, so tendency dia jadi over reinforced tu ada. Jadi eloknya kurang sikit lah, tapi kurang banyak pun dia tak boleh juga. Boleh je, boleh kurang sikit pun boleh lah. Tapi takut nanti dia patah. Tak patah lah. Takut kita X over D kita, tapi kurang sikit tu boleh lah sebenarnya. Okay, terima kasih. Tapi biasa kita akan ambil besar sedikit lah, pun masih lagi under reinforced actually. Sebab kalau you letak kurang sikit, kita tahu kan dia under reinforced, tapi nanti tak yakin lah ni. Dengan dia punya strength tau. Strength dia. Okay, terima kasih. Okay, ada lagi nak tanya? Okay, kalau tak ada kita tengok lagi siapa yang atas solution. Doktor. Ya. Kalau kami cari itu Z, kat buku tulis kena less atau equal 0. Ya, yeah, betul. 95D. And then kalau besar daripada itu, and then guna apa? 0.95D. Oh, terus guna itu 0.95D. Okay, thank you, doktor. Okay, siapa lagi yang hantar solution? Tulis dulu. Apa lagi? Ini ke? Ini siapa ni? Oi. Handsome boy ni nampak. Okay, so the solution. Okay. Solutionnya, okay. Look okay ni, tak ada masalah. Okay. Okay. Kalau kita tengoknya, dia buat dekat support dulu eh, at support. Okay. Tak lukis eh? Tak ada lukis ke? Oh, you tak lukis? Are you hear me, Oi? Oi, tak ada eh, Oi? Basically, Oi design okay ya. Yeah. Cuma dia tak ada dekat span eh. Span tak ada. Oi, tak buat kat span. 166.99.395 tak ada. Okay, tak ada eh. Okay. Ada tak, Oi?
Kirali. Yeah. Oi, tak dengar ke oi? Oh, my internet not stable eh. Okay lah. It's okay. Internet dia tak stable. Okay, it's okay. So, saya record eh, oi. Nanti boleh dengar lah, oi. Yeah, so, oh, you need to design this the moment at the span as well. And also, you need to show the cross-section, eh, the number of steel. Okay. Okay, siapa lagi hantar eh? Okay, kita tengok soalan satu eh, soalan satu. Okay, soalan satu. Ni solution by Lee eh, tadi. Okay. Zack. Ah, Zack you ni. Ya. Yeah. Zack ni silap eh. Zack ni should be from here to here eh. Ni. Tu Zack ya. Yeah. Not to here sampai sini. Ya, yeah, silap tu eh. Lee, Oli. So did you hear me? Kat sini eh. Silap ni. And then yang lain okay. Alright. Okay, equilibrium of forces. So you dapat 270. Moment resistant. EST. Okay, under reinforce. EST dah calculate. Okay, EST greater than, okay. Okay, okay. Okay, soalan yang last kali ni eh. Okay, the question apa eh? Simply spotted ke cantilever? Saya lupa. Ada orang boleh explain? Soalan nombor satu tu cantilever ke ni? Simply spotted. Simply spotted eh. Kalau simply spotted ni salah ni, ni formula ni bukan ni ya. Okay, simply spotted. Okay. Ini salah ni, formula ni salah ni. This is for cantilever ni ya. Cantilever. This formula is cantilever. Cantilever formula. Mana this cantilever formula, tapi kita nakkan apa? Simply spotted ya. Yeah? So simply spotted dia punya formula ya, simply spotted macam ni ya. Eh? The moment will be maximum at the center macam tu. Yeah, so moment maximum the formula is WL square over 8 ya, kena ingat eh ni. This is the moment maximum. Maximum moment if cuma ada UDL, tak ada point load. So WL square ni, bukan WL2, L square over 8. Eh? WL times kurungan eh. WL didarat dengan L over 8. Nah tu, that is the formula for maximum moment. Yeah. So gantikan di sini dengan daripada L square over 8 ni, so you can get the W. Tu aja. Yeah. So yang ini silap lah ni. Yeah. Okay, ada soalan? Doktor, untuk cari yang moment resistant tu, kan kita guna FST darab Z kan? Kalau guna FCC darab Z boleh ke? Boleh, boleh. Mesti sama. Value dia mesti sama. Oh, kiranya kalau nak
guna salah satu antara dua tu pun boleh lah. Okay, no problem. Okay. Okay. Okay, ada soalan lain? Tak ada, eh? Tak ada soalan lain? Okay, kita tengok tadi Faikah. Okay, for question two, eh, balik nanti, yeah. Boleh tak you design, yeah? Siapa yang belum design tu buat design, yeah, untuk macam saya explain tadi lah, dekat span and then dekat support. Yeah? So bila you dah dapat design you tu, check balik what is it your mode failure of the cross section for each section. Yeah, tambah. Eh? Find the mode of failure for the cross section that you have designed for the question number two. Boleh? Boleh? Boleh, boleh. Okay. So itu ajalah untuk hari ni, ya. Eh? Yang satu jam lagi ni untuk you buat homework, eh, kat rumah. Ada lagi soalan? So kalau you buat, kalau soalan nombor dua ni, yeah, you buat balik, you determine the mode of failure, yeah. Indirectly you belajar macam mana nak kira X over D and so on, yeah. And you can determine the apa increase of the moment resistance due to selected areas lah, kan? Bila kita design, the selected areas is usually greater than the required one. So when you do the mode of failure checking, so you can find that M is slightly greater than the calculated one kat sini. Okay. Ada soalan? Okay, tanya dia. Okay, apa ni? Apa beza cantilever dengan simply supported, eh, formula dia? Memanglah berbeza. Tengok dia punya configuration pun lain. Kan? Cantilever kan macam ni. Cantilever you pernah belajar kan what is cantilever? Oh, dia ada support kat ujung ni sahaja. Ha, itu cantilever namanya. Ini cantilever. Kalau simply supported, disokong oleh dua. Yeah. Simply supported. Oh, kat ujung kan. Kan, simply supported. Dia support kat sini satu. Support kat sini satu. Kan lain. Momentnya kan lain. Kalau cantilever, moment dia apa? Macam mana bentuk dia? Ingat dulu. Nah, cantilever bentuk dia sini. WL square over 2. Seperti yang tadi tunjuk tadi. Tapi yang ini dia punya moment, maximum moment at the span, eh, ke sini. Lain kan? Oh, faham, lain. Okay. Okay, terima kasih. Sama. Doktor, kalau apa ni, yang soalan satu tu mungkin saya tertinggal sikit. Kalau soalan dia tak bagi FYK, kita assume 500 Newton. Untuk EC, betul-betul. Untuk EC, FYK memang satu je, 500. Okay, satu lagi kalau untuk FCK kan dia bagi grade C25, 30 kan. Yeah. Kita ambil yang silinder or cube lah, madam. Kalau EC, silinder. Silinder, okay. Thank you. Walaupun cross-section dia bentuk rectangle lah. Ya, yeah, semua sama. Okay. Terima kasih. Create concrete nothing to do with the shape of the beam. Yeah. Okay. Tadi siapa tanya, Azizah? Saya. Tak ada muka, tak ada rupa, Azizah. Saya dah update dah profile, tapi kalau nak apa ni, nak keluar gambar tu kena keluar masuk balik. Oh, ya. Semua orang tunjuklah, dah lah kita tak face to face kan, nak tengok. Okay. Boleh. Kita dah graduate, tengah jalan tak kenal. Okay. You kenal saya. Buka lah kamera jeja. Nak ke? Okay, ada lagi soalan?
Doktor, saya ada last soalan. Okay. Macam kita tengok kita punya BMD ni kan. Kan kita tengok yang dekat support dia punya moment negatif sebab belah bawah ni. Belah bawah paksi lah. Jadi negatif. Yes. Jadi yes. Bolehkah kita assume kalau dekat dekat support tu? Ya. Yeah. Bukan. Bolehkah kita assume bila moment tu negatif, dia akan jadi terbalik macam tadi? Tension dia akan jadi kat atas, compression dia akan jadi kat bawah. Yalah, compression dekat bawah lah ni. Yalah, dengan negatif moment tu memang kita boleh anggap terus macam tu lah. Ya. Yeah. Okay, terima kasih. You ni belajar ikut American tau. Ni moment dia terbalik macam ni kan. Kalau saya terbalik pula daripada ni. So, senang nak relate kat mana tension compression kan. Kat mana berada kat support apa semua kan. Tapi boleh aje sebab you dah biasa kan. Asalkan you faham. Ya, maknanya kalau negatif ni, hogging moment dipanggilnya. Hogging moment ni sagging. Bila you tengok buku, maybe you come across with the word of sagging. Ini lah sagging. Ni sagging melendut ke bawah kan. Hogging tu kat atas macam tu kan. Ya. Tapi yang penting, bila you buat design, terbalik. Ini dengan sini terbalikkannya. Sini compression at the top. Yang ini compression at the bottom. So je lah. Doktor. Ya. Yeah. Yang saya punya soalan nombor dua yang saya buat tadi tu yang yang Faika punya tu. Siapa namanya? Faika. Saya Faika. Oh, Faika. Okay. Yang saya punya dekat support C tu. Nilai Z saya tu lebih besar daripada 0.95D. Maknanya saya kena ambil 0.95D lah. Ya, 0.95D. Ada kan? Maknanya saya kena betulkan balik lah yang ni semua ni kena check ni. Ni kena tulis less than 0.95D ke apa sini. Oh. Ni pun sama juga. Support C. Oh, maknanya kat situ kena check lah. Kalau dia lebih besar, maknanya kena ambil 0.95D lah. Betul. Okay. So maksudnya maksud dia kena check kat sini ni. Check kat sini 0.95D. Kena check. Okay, ada soalan lagi? Tak ada, doktor. Okey, kalau tak ada, kita jumpa lagi lah hari Isnin . Alright, doktor. Okay. Alright. Thank you, doktor. Thank you, doktor. Assalamualaikum. Cuti ke? Ya, doktor Khamis. Salam Maulidur Rasul semua. Sama-sama. Tolong Allah Nabi.